Nah. Action. Mulai. Nampak kan dia dah ke belakang ni? Hah? Nampak Pak Mario kayaknya. Putra. Nampak. Adol. Ah. Wah, tak mat kuda ya. Ah, tu. Miring. Apa sendok bae ka? Sendok ha. Oh, tu. Palan. Anda bisa hanya 3 mini. Ada lagi 2 mini baru.
Ini baru. Badal. Bah. Nah, jalan tak dong. Dari belakang ni. Iya. Mulai dah. Mulai dah, Pak. Ah, yuk, Pak. Hai. Iku yo, Kak. Maso bok dengan Jokowi itu. Bentuk ikolah kerajo. Anggaran merupue ye. Rakyat jelata rupanya. Jadi bahas tu rumah sambat tu ya, Pak. Hah? Masang batu itu. Ah. Iya, Pak. Mana, Pak? Pakai jas belo. Lo pakai jas belo? Iya. Oi, kau tukang apa kau ni? Tukang senior kau ni. Iya, iya. Kamu ngecek le. Bapak. Nampak lah. Habis semen, Pak. Habis. Oh, lah. Habis besok lah. Iya, iya. Cuma habis semen gini kan, ya? Bapak. Alah, Pak. Habis, Pak.